Peribahasa kacang lupakan kulit, apabila sudah senang tidak kenang budi adalah gambaran tepat sikap pemimpin AMNO. Selepas pilihan raya umum ke-14, AMNO ibarat sebuah parti yang tempang dan hilang hara tuju. Kekalahan itu memberi kesan kepada AMNO, hilang kuasa selepas hampir 60 tahun amat memilukan penyokong parti yang tidak pernah merasai kekalahan. Penyokong dan kontraktor AMNO mula bimbang gaya hidup mewah selama ini perlu ditukar kerana tidak lagi menjadi kerajaan. Jawatan ketua kampung yang sebelum ini menjadi rebutan pemimpin AMNO bawahan juga hilang, bukan sahaja hilang jawatan Perdana Menteri. Jika dahulu setiap tahun bertukar kereta, selepas kalah, ada pemimpin AMNO yang perlu menjual kereta bagi menampung kehidupan. Jika dahulu boleh menambah isteri, selepas kalah kena fikir dua tiga kali disebabkan sudah tidak kaya lagi. Keperitan kalah dalam pilihan raya pada 2018 amat perit untuk ditelan. Bagaimanapun, PAS kemudian menawarkan diri bagi merawat luka selepas kalah pilihan raya, kemudian terbentuklah muafakat nasional. AMNO yang sebelum ini tidak pernah turun ke jalan raya, diajar cara berdemonstrasi di depan Sogo dan pasar raya di ibu kota. PAS mengajar AMNO cara menjadi pembangkang, belajar susah tentang erti tidak menjadi kerajaan. Walaupun AMNO semakin menyesuaikan diri menjadi pembangkang tetapi pemimpin atasan AMNO tidak dapat menahan lebih lama lagi dan perlu mencari jalan segera untuk menjadi kerajaan semula. AMNO yang kebiasaan hidup di keliling pengawal pribadi, pemandu pribadi, bilik berhawa dingin dan ramai orang gaji semakin hilang arah. Sesuatu perlu dilakukan supaya dapat berada dalam kerajaan semula. Gerakan sulit dilancarkan bagi membawa bersatu keluar daripada blok, Pakatan Harapan. Amno mengetahui bersatu yang mempunyai sedikit DNA sama, mudah untuk diajak berunding. Tun Dr. Mahathir Mohamad antara yang terawal ditemui Presiden Amno, Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi. Zahid mengetahui Dr. Mahathir tak merancang untuk menyerahkan kuasa kepada cikgunya, Datuk Sri Anwar Ibrahim. Hasilnya, AMNO berjaya membawa bersatu keluar Pakatan Harapan dan sebuah kerajaan baharu dibentuk pada 2020. Tanpa bersama bersatu, mustahil UMNO dapat menjadi kerajaan semula pada 2020. Akhirnya terbentuklah sebuah kerajaan baharu yang majoritinya terdiri daripada parti berteraskan orang Melayu. Tetapi, panas tidak sampai ke petang apabila Presiden UMNO, Zahid tidak dapat memaksa Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk mengikut kehendaknya. Fail-fail mahkamah yang dibawa ke sana-sini dalam mesyuarat tidak dilayani Muhyiddin. Lalu, satu pakatan dengan cikgunya, Anwar digerakkan Zahid bagi menjatuhkan Muhyiddin dan akhirnya kerajaan sekali lagi jatuh pada Ogos 2021. Bagi UMNO, tidak cukup untuk berada dalam kerajaan tetapi mereka mahu kuasa yang lebih mutlak bagi memastikan semua kehendak dan kemahuan pemimpin atasan dipenuhi. Begitulah kacang lupakan kulit. Demikian juga Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, Walaupun menjadi Perdana Menteri hasil sokongan Menteri Perikatan Nasional, namun keputusan membubarkan Parlimen dibuat tanpa berbincang terlebih dahulu dengan rakan parti dalam kerajaan. Sekali lagi AMNO menjadi kacang lupakan kulit. Yang dimahukan AMNO hanya kuasa yang mutlak supaya semua telunjuk dan kehendak pemimpin atasan dipenuhi, rakyat tidak diendahkan. Adakah rakyat mahu memilih kerajaan yang akan menjadi seperti kacang lupakan kulit? selepas menang pilihan raya adakah mereka ini yang akan membela nasib rakyat